الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saya Dr. Wan Syamuddin daripada Pemerintah Indonesia mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin daripada saya Zulina, penerbit Uniza. Assalamualaikum, hai, saya Nakia daripada penerbit Uniza ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri daripada saya Nikna Husna binti Ni Anwar. Hai. Saya Tengku Muhammad Saifuddin Tengku Jalan dari penerbit Uniza mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Saya Fazli dari penerbit Uniza mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua. Assalamualaikum, saya Najihah daripada penerbit Uniza ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Saya Noriza Muhammad dari penerbit Uniza mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua, maaf zahir batin. Saya Suhairi bin Sulaini daripada penerbit Uniza mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin.